Hospital Sultanah Hajah Kalsom di Cameron Highland berpotensi untuk dijadikan hospital berkonsepkan pelancongan kesihatan. Pengerusi Jawatan Kuasa Kerja Raya, Pengangkutan dan Kesihatan Negeri Pahang Yang Berhormat Datuk Seri Nurul Azali Sulaiman berkata, ini berikutan beberapa faktor yang dilihat bersesuaian dengan hospital berkenaan termasuk kapasiti pengguna lebih rendah, iaitu kira-kira 30% penggunaan katil di hospital setiap hari. Bagi perkhidmatan hemodialisis, kita baru menggunakan lebih kurang 60% daripada kapasiti yang ada. Okay, apa yang unik yang ditawarkan oleh Hospital Sultanah Hajah Kalsom ini adalah ianya satu-satunya hospital di Pahang ini yang menawarkan rawatan perubatan tradisional dan komplementari. Antara perkhidmatan yang ditawarkan adalah perkhidmatan akupuncture dan urutan. Beliau berkata demikian ketika ditemui Unit Komunikasi dan Media Pahang UKOM selepas melakukan lawatan kerja dan mendengar taklimat di Pejabat Kesihatan Daerah Cameron Highlands dan Hospital Sultanah Hajah Kalsom di sini. Beliau berkata, kesemua perkhidmatan yang ditawarkan oleh hospital yang dibina pada tahun 2008 dengan jumlah katil sebanyak 40 buah ini dapat membantu aktiviti pelancongan di Cameron Highlands. Dengan kemudahan yang ada di hospital ini, kita boleh menawarkan bagi mana-mana individu yang ada dalam proses rawatan kesihatan bolehlah bercuti di Cameron Highlands. Kalau biasanya kita bila kita kurang sihat ni, kita agak sukar untuk mendapatkan satu destinasi pelancongan yang sesuai. Jadi selepas ni bolehlah kita fikirkan Cameron Highlands sebagai salah satu pilihan. Sementara itu, beliau berkata kerajaan Pahang memberi perhatian kepada masalah perkhidmatan kesihatan di kampung-kampung orang asli di kawasan pedalaman.